jugar no más. Mamá. Mbak Aisha. Mbak Aisha. Mbak Aisha. Pute. Mamas. Siapa? Mamas. Apa ya? Ma. Mamas ngomong. Ngomong. Pute. Mamas. Mamas. Pute. Mama coba. Mbak. Ih, latihnya. Gigi nih, nanti gigi. Gigi. Mbak, apa? Hidung. Pipi mana pipi? Telinga. Mata genit. Mata genit. Ting-ting. Wih, jorok. Ting-ting. Kepala mana kepala? Kepala. Nah, ya udah, dadah. Tangan mana tangan? Oke. Oke, kapan itu? Dadah. Dadah. Bapak. Bapak.